kelebihan orang-orang yang membaca Al-Quran. Jadi setiap hari, dan hari ini adalah merupakan episod yang ke-11 slot zikir appetizer. Jadi kita setiap pagi kita mengawali hari kita dengan pembacaan surah Al-Fatihah dan surah Al-Waqiah. Jadi ataupun lebih mudah kita cakap bahawasanya kita memulakan hari kita dengan membaca Al-Quran. Jadi apa kelebihan orang-orang yang membaca Al-Quran? Okey, sebelum kita masuk ke kelebihan, sebelum tu ada yang tanya, adakah kita tahu maksud sendiri apa itu Al-Quran? Jadi apa itu Al-Quran? Al-Quran ialah kalam Allah yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui Jibril secara mutawatir. Maksud mutawatir secara berperingkat, secara bertahap. Nah, jadi apa kelebihan orang-orang yang membaca Al-Quran sebagaimana yang disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Jadi maksud dia, bacalah olehmu akan Al-Quran. Iqra'ul Quran, bacalah engkau akan Al-Quran. Fa innahu ya'til yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi. Kerana sesungguhnya Al-Quran, kenapa disuruh baca Al-Quran? Disebabkan sesungguhnya Al-Quran ya'ti yaumal qiyamah syafi'an. Sebab Al-Quran itu akan datang di hari kiamat nanti sebagai syafaat li ashabihi, bagi sahabat-sahabatnya Al-Quran. Siapa sahabat-sahabatnya Al-Quran? Adakah kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang di dalam kumpulan sahabat-sahabatnya Al-Quran? Jadi siapa sahabat-sahabat Al-Quran itu? Sahabat-sahabat Al-Quran ialah orang yang sering memuliakan Al-Quran, orang yang sering mentakzimkan Al-Quran, mengagungkan Al-Quran. Dia sentiasa mengkaromahkan Al-Quran. Jadi ketika dia membaca Al-Quran, dia berwuduk. Itu adalah salah satu adab-adab terhadap Al-Quran ketika ingin membaca Al-Quran. Jadi Al-Quran akan datang di hari kiamat berupa syafaat bagi sahabat-sahabatnya Al-Quran yang sentiasa membaca Al-Quran. Ketika setelah selesai membaca Al-Quran, dia meletakkan Al-Quran di tempat yang sepatutnya, bukan di tempat yang tidak sepatutnya. Berwuduk dahulu sebelum menyentuh Al-Quran. Sebagaimana dalam surah Al-Waqiah tadi, la yamassuhu illa mutahharun. Tidak ada yang menyentuh Al-Quran itu kecuali orang-orang yang suci, yakni suci daripada hadas kecil dan hadas besar. Nah, jadi kelebihan membaca Al-Quran ini ialah seperti yang Adahan sebutkan tadi. Sebab apa? Sebab Al-Quran itu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri menyuruh kita untuk membaca Al-Quran disebabkan Al-Quran itu akan datang sebagai syafaat. Di dalam hadis yang lain, ini ganjaran bagi orang yang membaca Al-Quran. Man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasanan. Wal hasanatu bi'ashrin amsalha. La aqwalu alif lam mim harfun walakinna alif harfun, lam harfun, wa mim harfun. Apa maksud dia? Man qara'a harfan min kitabillah, barang siapa yang membaca satu huruf sahaja. Satu huruf sahaja daripada kitab Allah, yakni Al-Quran, falahu bihi hasanan. Maka bagi si pembaca tadi, si pembaca Al-Quran tadi mendapat satu kebaikan. Satu huruf, satu kebaikan. Wal hasanatu bi ashrin amsalha, dan satu kebaikan itu akan menjadi 10 kebaikan. Jadi maksudnya apa? Maksudnya satu huruf yang kita baca daripada ayat Al-Quran, maka kita mendapat satu kebaikan, dan satu kebaikan tersebut akan menjadi 10 kebaikan. Itu bermakna satu huruf yang kita baca dalam Al-Quran, kita mendapat 10 kebaikan. Seterusnya, la aqwalu alif lam mim harfun walakin alif harfun, mim harfun, wa mim harfun. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak aku katakan alif lam mim itu satu huruf, akan tetapi alif satu huruf, lam satu huruf, dan mim satu huruf. Jadi bila kita baca alif lam mim, alif lam mim, 3 huruf, itu bermaksud kita telah mendapat 30 kebaikan. Sebab satu huruf, satu kebaikan, dan satu kebaikan itu akan menjadi 10 kebaikan. Masya Allah. Jadi cuba bayangkan, kalau setiap hari kita memulakan dengan pembacaan Al-Quran, setiap hari
bila kita bangun tidur, kita awali hari kita dengan pembacaan Al-Quran, dan sebelum tidur pun kita membaca Al-Quran. Cuba bayangkan, di setiap ayat Al-Quran yang kita baca tersebut, berapa huruf dah kita sebut, dan berapa kebaikan yang kita dapat, dan berapa banyak ganjaran yang dah kita peroleh. Jadi berbahagialah bagi mereka yang menghafal Al-Quran. Sebab apa? Sebab mereka menghafal, mereka membaca dan menghafal dan mengamalkan ayat-ayat tersebut. Maka berbahagialah mereka yang menghafal Quran. Jadi bagi penonton-penonton di luar sana, jangan merasa malas, jangan rasa rugi, dan jangan rasa sia-sia membaca Al-Quran. Sebab apa? Sebab Al-Quran adalah salah satu mukjizat yang mana Al-Quran ini akan datang di hari kiamat sebagai syafaat, seperti yang Adhan sebutkan tadi.